Salam guys, apa kabar semua? Diharap semua sehat-sehat. Oke, video hari ini berkenaan cara-cara menggunakan CapCut video editor khusus untuk Android ya, menerusi smartphone anda. Cara nak edit video kegemaran anda. Oke, sekarang ni ramai yang buat video, iaitu content creators untuk TikTok lah, untuk YouTube lah, untuk Facebook lah, Instagram kan. Jadi, apakah video editor yang terbaik? Bagi saya, video editor yang terbaik adalah CapCut untuk khusus untuk Android. Kenapa aku tak gunakan untuk laptop ataupun PC ya? Sebab kalau kita punya PC ataupun laptop tu speknya rendah sedikit, CapCut dekat Windows ni dia lag sangat. Jadi memang dia akan sekat-sekat, jadi susah sangat nak gunakan. Jadi, tapi bila kita nak gunakan dekat Android ya, tak ada masalah. Walaupun spek telefon kita tu dia rendah sikit tapi masih lagi boleh gunakan. Okey, untuk video hari ni ya, aku nak tunjukkan cara-cara lah macam mana nak gunakan CapCut video editor untuk import video yang kita dah pun record dan potong, trim, dan juga cara tambah music. Jadi guys, kalau anda masih lagi belum langgan saluran Viral News Malaysia, sila langgan saluran Viral News Malaysia untuk update-update video-video yang menarik ya. Okey guys, jom kita lihat video untuk hari ini ya. Okey, buka CapCut dia. Lepas tu klik new project, import video yang anda nak usahakan ya, yang nak edit. Okey, sekarang video tengah play. Jadi kalau nak cut ya, berhentikan video, lepas tu pilih split ya dekat bawah ni. Okey, ikon ni. Bila split dia akan potong ya bahagian tertentu video, lepas tu pilih bahagian lain dan split. Jadi bahagian nak buang tu anda cuma perlu sentuh saja, lepas tu klik delete. Okey, sekarang bahagian tu dah pun hilang ya, dah keluarkan daripada video tu. Caranya sama juga ya di bahagian-bahagian lain. Bila nak nak potong, boleh potong ataupun boleh trim ya. Trimnya ujung video tersebut anda boleh tarik dan juga tolak. Kalau tarik itu dia kira dia akan potong ya, dia akan trim. Kalau ujung ni, bila anda tarik ya, dia kira ujung pangkal tu dia akan hilang. Tapi video tu boleh tarik balik ya. Kalau anda nak potong, split dan buang, video tu takkan ada dekat sana. Kalau anda trim, boleh trim. Okey, ini cara nak tambah music ya. Klik saja sound icon kat bawah tu. Lepas tu dah buka, anda boleh pilih dari menu bawah ataupun atas. Okey, ini ada banyak lagu yang sudah tersedia ataupun anda boleh pilih genre dekat atas ni. Okey, dekat sini pilih saja genre mana yang anda nak. Kalau anda belum langgan, sila like, share dan juga langgan ya video ni. Audio ya, anda boleh pilih audio yang mana yang anda suka, pilih saja. Dan jangan klik bahagian yang pro ya, pro tu untuk bayaran ya. Klik yang tak ada label pro. Sekarang mainkan music tu. Kalau anda adjust, yang ni fade out, fade in dan juga fade out ya. Maksudnya permulaan lagu tersebut slow hingga ke tinggi, ataupun bahagian terakhir lagu anda boleh cut sini. Bahagian yang anda tak nak, buang. Okey, lepas tu klik fade bahagian belakang. Jadi bila lagu tu bermula ya, fade in dan juga fade out. Fade out tu bahagian lagu tu bila nak habis, dia akan habis dengan perlahan macam tu. Okey. Okey, senang saja. Okay, anda juga boleh adjust volume eh. Klik saja audio tu, lepas tu klik volume. Dan sekarang ni anda boleh export video. Dah export, anda boleh upload ke portal video yang anda suka. Okey, kalau members yang belum lagi langgan, sila like, share dan juga langgan video saluran Viral News Malaysia. Terima kasih dan jumpa lagi di video akan datang.